Itu namanya yang Allah. Sebab daripada nama Allah maka nampak tokoh-tokoh seperti nampak Syekh Abdul Qadir Jailani atau Nabi Allah Khidir, itu pun namakan Ya Allah. Kenapa kalimah Ya Allah ini digunakan tuan-tuan? Karena ada sebuah hadis Nabi di mana Rasulullah SAW bersabda, Man ra'ani fil manami, Man ra'ani fil manami, sayaran fasayarani ya qadatan. Ada riwayat kata kakaan nama ya rani ya qadatan. Maksudnya siapa yang nampak aku semasa tidur mimpi siapa yang nampak aku semasa tidur maka seolah-olah dia nampak aku masa jaga. Fa inna syaitana la yatamassalu bi, karena syaitan tidak boleh menjumpa rupaku. Di sini ada kalimah yang Allah. Tuan-tuan dan puan sekalian, melihat Rasulullah semasa hidupnya ataupun melihat Rasulullah masa sesudah wafatnya dalam mimpi ataupun kita nampak dalam jaga, kalau benar-benar berlaku, kesannya adalah sangat hebat, kesannya sangat baik. Karena Rasulullah SAW bersabda, La yadkhulun nara man ra'ani, tak akan masuk ke neraka sesiapa yang nampak aku. Nampak Rasulullah kata orang itu tak masuk neraka, tapi syaratnya beriman. Tak beriman macam Abu Jahal, Abu Lahab, masuk neraka juga. La yadkhulun nara man ra'ani, siapa tidak akan masuk ke neraka orang yang nampak aku. Wala man ra'a man ra'ani, begitu juga tidak masuk neraka orang yang nampak aku. Seperti golongan tabi'in nampak sahabat nampak Rasulullah, jadi tabi'in tak masuk neraka. Wala man ra'a man ra'ani illa walau kana bisab'ina walau bisab'ina wasiqatan, sekalipun sampai 70 generasi ya, tidak akan masuk neraka siapa yang nampak Rasulullah. Begitu juga tak akan masuk neraka siapa yang nampak orang yang nampak Rasulullah. Begitulah kata Rasulullah, walaupun sampai kepada 70 habis keturunan. Daripada Rasulullah sampai ke saat ini tuan-tuan, kalau kita tengok dalam kitab, baru lebih kurang antara 42 hingga 45 generasi. Ada yang mengira 42, ada yang mengira 45, belum sampai 70 ya, baru lebih kurang separuh lebih sikit. Tetapi ada ulama yang menjelaskan maksud walau bisab'ina wasitatan, walau
generasi, maknanya sampai bila-bila, sampai hari kiamat. Ini kelebihan melihat Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan sekalian, apakah hukumnya kita melihat Rasulullah tadi cara jaga atau dalam masa tidur? Kalau masa tidur mimpi, orang tak petikai. Kalau nampak Rasulullah semasa jaga, ini yang susah. Jadi apakah pandangan ulama ini? Bagaimana pandangan ulama mengenai melihat Rasulullah dalam keadaan seseorang itu jaga? Apa pandangan ulama? Ada dua orang ulama yang boleh kita gunakan pandangannya. Pertama, Imam Ghazali, meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Yang kedua, Imam Syuuti, seorang ahli hadis, meninggal dunia tahun 911 Hijrah, 911 Hijrah. Imam Ghazali kata harus boleh berlaku seseorang mukmin yang tertentu yang mempunyai syarat-syarat yang dikehendaki hampir kepada Allah, satu masa harus boleh masuk akal. Dia boleh nampak misal gambaran rupa Rasulullah, bukan tubuh badannya yang sebenar. Faham? Imam Ghazali kata, kalau kita duduk-duduk tiba-tiba nampak macam rupa Rasulullah, gambaran Rasulullah, mungkin macam TV ke macam mana ke, Allahuakbar. Kata Imam Ghazali harus, tetapi bukan semua orang. Orang-orang yang tertentu, yang memang dia benar-benar bertakwa, tawakal, hampir kepada Allah, harus berlaku. Tapi yang dilihat itu apa dia? Gambaran saja, bayangan Rasulullah, bukan tubuh badannya sebenar. Imam Syuuti pula, dia mengatakan harus juga sama dengan Imam Ghazali, cuma Imam Syuuti lebih menakjubkan lagi pandangannya, yaitu kata Imam Syuuti, boleh nampak tubuh badan Rasulullah sebenar, bukan hanya bayangan tubuh badan Rasulullah yang sebenar. Karena Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa, rahmatnya sangat luas, jadi tak mustahil, boleh berlaku. Tuan-tuan dan puan sekalian, perkara lain yang perlu kita ketahui, nampak Rasulullah dalam mimpi ke, ataupun nampak Rasulullah semasa jaga, sama ada tubuh badan Rasulullah sebenar ataupun gambaran, bayangan tubuh badan Rasulullah, ini adalah satu karamah, satu kekeramatan. Bila memandang Rasulullah tadi dalam mimpi ke, nampak betul ke, ketika jaga, merupakan satu kekeramatan, maka berlakunya sangat jarang. Apa dia berlakunya? Terlalu sangat jarang. Kalau berlaku pada seorang itu sekali,
Bermakna kalau berkali-kali ini tak betul. Berkali-kali minggu ini dimimpi Rasulullah, minggu depan Rasulullah, 1 tahun, ya, 1 bulan berkali-kali. Ini bukan. Karena Rasulullah SAW telah memberi nasihat kepada Sayyidina Abu Bakar dengan seorang sahabat yang lain yang bernama Hanzalah. Sayyidina Abu Bakar dan Hanzalah ini pernah nampak surga dan neraka. Tapi apabila Abu Bakar nak tengok lagi surga neraka, tak nampak. Hanzalah itu juga nak nampak lagi surga neraka, tak nampak. Akhirnya tak boleh nampak. Jadi Sayyidina Abu Bakar dan Hanzalah menghadapi kemiskinan. Jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, agaknya iman kami ini dah hancur, iman kami dah berkecah. Kami dah jadi orang yang munafik. Karena hari itu nampak surga neraka. Banyak hari cuba tengok, tak boleh ya Rasulullah. Rasulullah bagi nasihat macam, wahai Abu Bakar, wahai Hanzalah, kejadian seperti itu hanya apabila dikehendaki oleh Allah. As-sa'ata. Ini sangat penting, tuan-tuan. Maknanya nanti kalau tuan-tuan jumpa seorang, mana tahulah ya, dia mestinya ada seorang tokoh yang warak, dia panggil kita, dia ajar, kita baca ayat ini, kita baca selawat Nabi ini sekian banyak, puasa sekian hari, nanti kita nampak Rasulullah. Betul tak? Tak betul. Karena itu diprogramkan. Bila diprogramkan, itu bukan karma. Takdirnya nampak, nampak betul lah. Itu syaitan. Saya pernah berjumpa ya, bila saya ngajar di sebuah masjid di PD. Seorang jemaah jumpa saja, Ustaz, saya nak tanyalah, sekarang ini saya hafalkan beberapa ayat Quran yang mengajar kawan saya. Dulu juga tentera, saya juga tentera. Bila saya baca itu ayat-ayat ini, saya dah nampak. Boleh nampak Nabi Isa, boleh nampak itu, nampak ini, nampak Siti Maryam. Betul ke Ustaz? Saya tak betul. Ini ayat Quran Ustaz. Sekalipun ayat Quran itu perbuatan syaitan, iblis, menyesatkan kita. Pasal tuan-tuan boleh diprogramkan. Kalau datang daripada Allah, karma tak tahu. Tidak tahu, kalau berlaku pun sangat jarang. Jadi kita dah faham senang saja. Kalau selalu bukan. Kan ada orang begitu, dia nampak Rasulullah sampai berkali-kali. Ada dia punya babak pertama, babak kedua, babak ketiga, babak keempat, sampai puluh-puluh. Ya. Misalnya mula-mula dia nampak macam di tepi pantai. Kali kedua dia nampak Rasulullah di masjid. Begitulah. Akhirnya bersambung. Ini bukan tuan-tuan. Orang yang biasanya yang macam ini, orang yang dibayangi oleh syaitan. Ya, dibayangi oleh syaitan. Tuan-tuan dan puan sekalian, sesudah kita tahu
melihat Rasulullah tadi dalam mimpi ke atau jaga ke sebagai karma, maka tak boleh diceritakan. Kalau diceritakan juga, hukumnya salah. Hukumnya salah. Imam Syuuti tuan-tuan ada mengarang sebuah kitab. Kitab itu bertitel Tanwirul Halaq bi Jawazi Ru'yatin Nabi wal Malam. Kalau dalam bahasa kita, tanwir itu pencerahan malam yang gelap, menerangkan malam yang gelap mengenai hukum harusnya melihat Nabi dan malaikat. Dalam kitab ini tuan-tuan, Imam Syuuti kata, bila seseorang melihat Rasulullah, tak boleh nak diceritakan. Bila diceritakan jadi fitnah, jadi masalah. Inilah yang berlaku tuan-tuan. Saya bercakap ni kerana saya dapati di sana sini sekarang ni orang bercerita nampak Rasulullah. Dia berselawat pun nampak Rasulullah. Lalu bercerita. Baru-baru ni heboh seorang murid tahfiz, dia nampak Rasulullah, dia menangis-nangis berhari-hari. Gurunya pula kata betul, dia menangis, dia memang betul jumpa Rasulullah. Keluar viral jadi begitu hebat. Jadi tak boleh dicerita. Apatah lagi diwar-warkan, ceritakan dekat apa tu, Facebook ke, Google ke, ataupun YouTube ke, seluruhnya orang tahu. Ini tak boleh. Mana tak boleh apa? Berdosa lah. Berdosa. Kita boleh nampak dosanya macam mana? Pertama, menyebabkan ujub dan riak, bangga, betul tak? Itu dah berdosa. Yang lebih besar lagi, menimbulkan fitnah. Ini yang kita tak mau. Tuan-tuan dan puan sekalian, selain daripada melihat Rasulullah, maka melihat tokoh-tokoh lain pun harus. Tetapi tuan-tuan, melihat Rasulullah saya jaga, dan tokoh-tokoh ulama lain itu harus. Tapi apa yang berlaku juga sudah menyalahi kebenaran Islam. Misalnya macam mana? Ada tokoh agama, bila muridnya tanya, Tuan, apa masalah ini Tuan? Tokoh agama ni tak tahu jawab. Bila tak tahu jawab, dia cakap dengan muridnya, cakap dengan jemaahnya, duduk sekejap, saya nak masuk bilik, nak tanya Rasulullah. Dia pun masuk bilik. Dalam berapa lama, katalah 10 minit ke 5 minit, keluar. Soalan kamu tadi, saya dah tanya Rasulullah dalam bilik. Rasulullah kata, masalah itu boleh, ini pun tidak betul. Ini adalah amalan syaitan. Ada tak macam tu? Ada berlaku. Saya bercakap ni sebab saya dah bertemu orang yang cakap macam tu. Tapi ada satu kaedah lain. Ada satu kaedah lain. Bila kita tanya masalah kita, orang yang kita tanya tadi dia tak tahu, dia pun minta apa? Minta maaf.
duduk sekejap, saya nak masuk bilik. Dia mau masuk bilik 10-15 minit keluar lagi. Oh, masalah Pak begini. Itu betul tak ada? Itu kebanyakannya dia masuk bilik, tanya pada siapa? Tanya pada jin dia. Dia ada sahabat jin. Ini yang selalu kita temui. Saya temui seorang alim. Dia terkenal juga. Bila orang datang jumpa dia, tanya masalah, dia masuk bilik. Dalam 10-15 minit dia keluar balik. Dia kata, oh ini bagus ni. Jadi kita miskin. Dia masuk bilik itu tanya apa? Jadi saya tanyalah orang-orang yang biasa dengan dia. Oh, dia itu bila masuk bilik, dia sembahyang hajat 2 rakaat. Dia wirid-wirid, dia dapat ilham. Dia kata gitu ya. Ada setengah kata dia masuk bilik itu memanglah dia sembahyang hajat, minta pada Allah. Tapi sampai itu dia ada jin. Jinnya itu cakap dengan dia. Ya. Lama-lama tuan-tuan, saya cari-cari rahsia. Rupanya betul. Orang ni ngaku pada saya ada jin. Saya ada jin. Kita boleh tanya. Confirm lah. Dia sendiri ngaku. Jadi saya kata tak boleh. Sebenarnya kita tak boleh tanya-tanya jin ni. Dia bukan tahu. Dia macam kita juga. Dia lebih tahu dari kita. Ini jadi masalah tuan-tuan. Yang macam ni sebenarnya tak boleh. Kenapa tuan-tuan? Tadi saya bacakan 2 ayat yang saya dalam mukadimah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Iblis bersumpah di mana? Masa di surga lagi. Iblis berkata kepada Allah, ya Allah, disebabkan engkau telah menghukum aku sebagai makhlukmu yang berhak, maka aku bersumpah nescaya aku akan kelirukan semua anak-anak Adam, dan aku akan sesatkan semua anak-anak Adam ketika mereka hidup di dunia, kecuali anak-anak Adam dari hamba-Mu yang berhati ikhlas. Ini kita takut tuan-tuan. Sebab itu saya ada dalam tahun 80-an tuan-tuan. Masa itu orang bertanya, apa hukum kita bersahabat dengan jin? Maka saya tulislah sebuah kitab, Bersahabat dengan Jin dalam Pandangan Islam. Buku ini sudah saya terbitkan pada tahun 88 lagi. Sebenarnya tidak boleh kita sahabat dengan jin, apa cara pun tidak boleh. Pasal apa? Ayat 128 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yahsyuruhum jami'a ya ma'syaral jinni qad istaksartu minal insi qala awliya'u minal insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajalta lana qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma syaa Allah inna rabbakal alimun hakim. Pada hari dikumpulkan semua di padang mahsyar, manusia, jin dan syaitan. Maka Allah berfirman, ya ma'syarul jinni, wahai golongan syaitan dan jin,
Qad istaksartu minal insi, kamu telah menyesatkan ramai manusia. Maka berkatalah manusia-manusia yang menjadi kawan jin dan syaitan itu, ya, wa qala awliya'u minal insi, berkatalah kawan-kawan syaitan dari kalangan manusia. Apa kata manusia yang berkawan dengan jin tadi? Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajalta lana. Ya Allah, betul, ketika kami di dunia dulu kami berkawan, tolong menolong, bantu membantu, kami dapat manfaatnya, syaitan pun dapat manfaatnya. Dalam keadaan itu ya Allah, tiba-tiba ajal yang kau tetapkan sampai kami mati tak sempat bertobat. Apa firman Allah? An-naru maswadul khalidina fiha. Kalau gitu, wahai manusia, wahai syaitan, wahai jin, tempat kamu di dalam neraka. Allah dah bagi amaran dah. Ya. Kata guru saya, kalau kita kawan dengan jin, apa kita dapat? Dia tipu kita je. Dia pernah tak kita, kata guru saya lah, pernah tak kita belanja tip? Pernah tak? Tak pernah. Dia tipu kita banyak. Kita minta tolong dia susah. Kata guru saya, siapa yang rumah 2 tingkat, kebetulan dia di atas, pagi-pagi nak baca surah Al di bawah, boleh ke dia panggil jinnya? Ambilkan surah Al tu, ada tak? Tak boleh. Kalau cucu kita umur 3-4 tahun itulah boleh. Tuan-tuan dan puan sekalian, dalam tahun 70-an saya ada kenalan yang berkawan dengan jin. Yang dia kata boleh, saya pun ada jin. Selalu dia tolong saya. Apa berlaku tuan-tuan? Satu malam kereta dia terbakar. Pagi-pagi lepas tu saya beritahu dia lah, kenapa jin tak beritahu? Itulah tak tahu lah, jin tak boleh tahu. Kereta terbakar pun tak tahu. Maknanya tuan-tuan tak ada guna. Lebih baik kita kawan dengan manusia. Jadi kita berbalik semua tadi tentang ya Allah. Kesimpulannya harus berlaku, tapi sangat jarang dan bukan sembarang orang. Jarang berlaku. Nah, ini adalah kita ingat ni. Selain daripada itu tadi saya dah cerita ya, mungkin juga bukan Nabi, tokoh-tokoh ulama tertentu. Nah, ini juga mestilah ingat ya. Terutamanya Syekh Abdul Qadir Jilani ya, Wali Songo. Nah, ini jaga. Seorang kawan saya, dia mengaku sentiasa diikuti oleh Wali Songo. Namanya Sunan Kalijogo. Ya. Sunan Kalijogo ni asyik ajar dia macam-macam. Akhirnya apa? Tak semayang. Dia tak semayang. Saya marah dia. Kenapa tak semayang? Ustaz mana tahu? Ini semua ilmu hakikat. Ini hakikat syaitan, kata saya. Bukan gitu Ustaz. Sunan Kalijogo dah kata sembahyang 5 waktu itu markahnya 30. Tiap-tiap satu 6 markah. Pahalanya 5 kali 6 pahala, jadi 6 kali 5 30. Dia mengobat orang satu hari. Kalau ada 5 orang diobat, pahalanya 30. Hari itu dia tak wajib sembahyang. Ini akal apa tuan-tuan? Ini kan syaitan. Kemudian dia ngaku dah dapat jumlah besar. Sembahyang dah tak wajib, puasa tak wajib. Kata saya, ini syaitan. Dia tak percaya tuan-tuan. Akhirnya syaitan yang kata Sunan Kalijogo itu perintah dia, mulai saat ini kau jangan jumpa ustaz.
Lebih kurang 10 tahun dia tak nampak saya, dia nak menikah. Ini pun jangan tuan-tuan. Ini memang syaitan. Ada kawan saya juga, dia mengaku pasal apa? Dulu sama-sama belajar tarekat Ahmadiyah di Kota Baru tahun 70-an. Tarekat Ahmadiyah betul, guru kami betul. Tapi bila dia balik ke Kedah, dia zikir di semak-semak, di hutan selama 2 tahun. Dia bercakap dengan saya, didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Jalani. Tiap hari ajar dia. Sebab itu tarekat dia, tarekat Ahmadiyah itu disambung tarekat Ahmadiyah Qadiriyah. Bila saya tanya kenapa ada tambahan Qadiriyah, dia kata guru dia Syekh Abdul Qadir Jalani tiap-tiap hari Syekh Abdul Qadir Jalani datang ajar dia. Kata saya, Syekh Abdul Qadir Jalani boleh tahu alamat awak di hutan. Dia ajar awak bahasa Arab ke Melayu? Bahasa Melayu lah. Dia kata saya ini bohong. Tapi kawan saya ini pun dah meninggal, tuan-tuan ni. Jadi perkara-perkara macam ni mestilah kita ingat. Terutamanya akhir zaman ni, ramai orang mengaku apa? Imam Mahdi. Imam Mahdi di Ulu Kelab satu masa dulu pun, dalam tahun 90-an hingga awal 2000 pun ada seorang telefon saya, Ustaz, saya ini dilantik oleh Allah sebagai wali kutub daripada Allah ni. Tak lama kemudian, Ustaz, saya sekarang dah menerima pedang Imam Mahdi. Ustaz, sekarang ini saya dapat wang 9 juta daripada Allah. Allah perintah supaya bagi pada Ustaz 3 juta. Suka juga dapat duit dia 3 juta. Tapi kata saya, ini haji, ini semua kerja syaitan. Macam-macam tuan-tuan. Tapi umur tak panjang. Jadi perkara-perkara macam ni hendaklah kita jauhi dia. Kita cukup dengan Quran dan Sunnah. Kita berpeganglah dengan Quran dan Sunnah. Jangan ikut ajaran-ajaran yang karut mengarut ni. Jadi kerana itulah tuan-tuan, kita ingat tadi kalau kita terjebak, kerana syaitan ini menggunakan jebak agama paling apa? Paling menakutkan kita, dan kita mudah terjebak. Nampak? Jadi takat ini sajalah tuan-tuan, kesimpulannya, jaga-jagalah kita, jangan sampai kita tertipu dengan dakwah berjumpa Rasulullah SAW. Boleh berlaku, tapi kita ini bukan orangnya. Kita rasa kasih sayang cukuplah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya Muhammad, engkau ajarkan kepada umatmu, sekiranya kamu kasih kepada Allah, ikutlah sunnahku. Nascaya Allah akan kasih kepada kamu, dan Allah akan ampunkan dosa kamu. Kita ikut Nabi, insya-Allah Allah sayang pada kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina wa masyayikhina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin.